Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey jadi kita sambung uh, minggu ini dalam uh, masih lagi dalam topik yang sama. Uh, jadi seterusnya kita akan sambung berkaitan dengan konsep dan perakaunan modal. Okey. So yang pertama kita pergi kepada perakaunan modal syarikat amwal. So faktor utama yang nak kira dalam uh, syarikat amwal ialah modal yang dilaburkan. Okey. Maknanya capital yang kita letaklah itu modal yang dilaburkan dalam bentuk saham dalam satu kegiatan perdagangan. Okey, bila sebut saham ni bukan semata-mata saham um, biasa kita sebut saham, kita ingat saham dekat pasaran saham tu kan. Mana dekat bursa. Okey, tapi uh, dalam konteks ini, uh, ia ber, uh, merujuk kepada saham syarikat. Okey, maknanya kalau kita buka satu syarikat, kita daftarkan satu syarikat, kita letakkan modal berbayar, bayar, katakan modal berbayar bayar 100,000 dan nilai saham seunit adalah rm So, ada seratus 100000 saham dekat situ. Okay. Um, okay. Uh, pandangan fokal tentang saham, uh, majoriti uh, kata haruslah, tak ada masalah. Okay. Uh, cumanya, para pemegang saham itu perlu bersedia menghadapi uh, sebarang keuntungan. Keuntungan itu tak ada masalah lah. Cuma kerugian ni. Kan? Sebab uh, orang kita ni biasanya kalau nak labuhkan duit kan uh, dia tak dia satu difikir untung berapa satu lagi dia tak nak rugi kan uh, tapi kalau satu dan kita dalam berniaga ini uh, perlu ambil kira juga tentang kerugian okey macam mana uh, so top fokus kita hari ini adalah kita nak fokus okey kalau kerugian kalau keuntungan macam mana kalau kerugian macam mana kita nak handle okey So uh, in term of shareholding atau pemilikan saham, jumlah saham itu tak dihadkan asalkan seorang itu bersedia memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh syarikat. Okay, uh, seterusnya bond. Nah, okay, bond uh, kalau Islamik dipanggil suku. Kan? so kalau konvensional, it's a bond. Okay, so bond ini adalah modal pinjaman atau hutang syarikat. So katalah syarikat perlukan duit. Okay. syarikat tak nak keluarkan saham, dia boleh issue bond. Okey. So uh, pemegang bond atau bond holders uh, akan memperoleh nisbah tetap daripada pulangan syarikat berdasarkan aktiviti syarikat. Okey. Uh, tapi cuma dalam konteks kebiasaannya dia dah letak tetapkan dah uh, praktus keuntungan tu berapa. Uh, tak bergantung pada aktiviti syarikat pun. Okey. okay, So majority uh, majoriti fuqaha' menyatakan bond merupakan hutang syarikat bagi suatu tempoh tertentu. Okey, sebab biasanya bond ini kita isu let's say lima tahun atau sepuluh tahun atau tiga puluh tahun. Tiga puluh tahun agak lama lah. biasanya itu bond yang dikeluarkan oleh kerajaan. Kan? ataupun syarikat-syarikat besar lah seperti Petronas dan sebagainya. Okey. Uh, so, isu dalam FIC atau Majlis Jepang apa, apabila hutang disebut dibayar bersama kaedah faedah yang ditetapkan. Okey, so pembayaran itu dikira sebagai an riba, riba an so dihukumkan sebagai haram. Okey, so alternatifnya adalah isu sukuk. Okey, so sukuk uh, boleh digunakan. Uh, kalau tengok konsepnya sama, cuma ada sedikit perbezaan lah daripada sudut struktur dan daripada sudut contract. Okey, so uh, in terms of treatment uh, again sukuk kita kena tengok ah sukuk tu mudharabah ke musyarakah ke murabahah dan sebagainya okey seterusnya kita pergi kepada syarikat al ashhas iaitu syarikat individu okey syarikat, al ashhas ialah syarikat yang mengambil kira hubungan individu untuk berkongsi sebagai faktor utama okey so uh, ada dua biasanya kita bagi kepada dua Uh, iaitu Aqman, iaitu atau Abdan dan seterusnya syarikat tulwujuh Okey. So syarikat ini mengambil tenaga kerja sebagai faktor utama dalam persyarikatan. Okey. So syarikat amal juga dinamakan sebagai syarikat sanai. Itu dua orang usahawan atau lebih bersetuju untuk menceburi bidang pembuatan. Okey. Seperti tak kisahlah jahitan ke pemakanan ke perkhidmatan seperti legal firm, buka klinik, jurutera dan lain-lain atau arkitek firm kan. So uh, keuntungan dibahagi mengikut nisbah yang tertentu berdasarkan kemahiran yang disumbangkan. Okey ini perlu dijelaskan lah dalam kontrak daripada awal. Okey. So seterusnya adalah syarikatul wujuh. Okey. So syarikat ini bergantung pada pengaruh. ni ini biasa wujuh image kan. itu kita dah cakap wujuh image. Okey. So bergantung kepada pengaruh dua orang syarikat dan kemasyhuran mereka dalam bermuamalat. Okey. So digenggani juga sebagai azimam. Okey, uh, syarikat ini adalah perkongsian barang-barang penyagaan. So, mereka akan membeli secara tangguh dan menjualnya dan seterusnya keuntungan itu akan dibahagikan. Uh, technically, dia akan beli secara kredit and sell on cash. And buy on credit, sell on cash. So, difference tu is a margin lah. Okay. So, kadang-kadang wujud pembelian secara tangguh sedangkan ahli syarikat tiada ada wang. So, kalau tak ada duit, kita beli secara kredit lah kan. Okay. So, beli secara kredit, jual secara cash. So, dia betul-betul bergantung kepada kepercayaan. Uh, kepercayaan, technically dekat sini supplier lah. Okay. So, aa, syarikat Ash House ini kadang-kadang boleh menjadi syarikat mufawadah atau syarikat inan. Okay, kalau dia sama, aa, itu kita dah bincangkan tentang bagaimana dia sama, dia akan jadi mufawadah. Dia ketak, dia akan jadi syarikat inan. Okay. Okay, So, untuk nama modal syarikat Ash House ni, undang-undang uh, mengiktiraf sistem syarikat bermodalkan barangan. Okay. So, uh, tapi dengan syarat barangan tersebut hendaklah dijual setelah ia diserah dan dimiliki oleh syarikat. Maknanya, kita kena transfer lah uh, benda tu masuk dalam akaun syarikat. Dan dia boleh jadi inventory syarikat. Kan? Uh, inventory tu kira, uh, mudahnya barang-barang lah. Kan? Barang-barang yang kita nak jual lah sebab dalam konteks. Uh, perumahan lain pula, inventory itu adalah unit-unit uh, yang uh, tak terjual dalam satu tempoh yang lama tapi ia ia masih menjadi ah uh, aset syarikat uh, tapi ah uh, dia adalah satu yang perlu di clearkan uh, clearkanlah uh, di dijual okey maknanya kita nak kosongkan inventory kita sebab kita nak tukarkan ah uh, aset itu menjadi cash ah uh, menjadi tunai okey so uh, Inta wassyaratan simpan pengirim modal aa, pembayaran syarikat konsep syarikat hendaklah dalam bentuk harta yang boleh dikemukakan. Okay, so aa, in, dan dalam penilaian modal juga perlu bergantung pada nilai semasa serta faedah-faedah daripada modal pinjaman pengiraan semasa dan sebagainya. Okay, so maknanya aa, aset itu pun aa, kita perlu nilaikan lah kan? dalam kotak sini. Okay, seterusnya syarikat mudarabah. Okey, so mudarabat ialah perjanjian antara pemilik modal dan pengusaha di mana pemilik modal bersetuju membiayai sepenuhnya suatu projek penjagaan atau pelaburan dan pengusaha bersetuju mengusahakannya secara berkongsi untung dengan nisbah pembahagian untung yang dipersetujui bersama terlebih dahulu. Huh, panjang definisi dia. Okey, kesimpulannya uh, ada orang nak letak modal, ada orang nak uruskan. So, kalau untung, dia dah decide nak bagi berapa persen. Okey, so um, dia bertujuan untuk menjalankan suatu projek lah. So ada dua jenis uh, dalam mudarabah ni. Pertama mudarabah mutlak, yang kedua mudarabah muqayyad. Okey. So mudarabah mutlak ni uh, apa tu orang bagi duit, uh, a Man bagi duit. Uh, dia cakap, ah, ikut awak lah. Awak nak buat apa-apa dengan duit ni. Janji untung bagi saya 50%. Katakanlah. Kan? So, pengusaha bebas nak buat projek apa-apa pun. Okay. Uh, satu lagi, uh, bentuk ialah mudharabah muqayyadah. Okey. Ah dalam konteks ni ah uh, Pemodal atau rabunmal dan letakkan syarat tertentu kepada pengusaha manggil. Okay. So ah uh, contohnya okey saya nak awak buka kolam ikan. So kena dapatkan ah uh, kolam ikan kena jalankan dalam masa 5 tahun dan sebagainya di tepi sungai Pahang contohnya. Okey. So dah jelas semua benda tu. Maknanya ah uh, pengusaha tu tak bolehlah suka hati pula. Ah oh, saya nak buka ah uh, kolam saya nak buka kolam di Sungai Perak contohnya tak boleh sebab dia dah, dah letakkan syarat saya nak letak tepi Sungai Pahang nak beli ikan pating je tak boleh nak tiba-tiba beli, beli ikan keli contohnya Okey, so uh, syarat perjanjian mudarabah, uh, jumlah modal yang diketa dikeluarkan diketahui oleh semua ahli syarikat ketika perjanjian itu dibuat. Okey, maknanya time nak sign agreement tu, uh, dia dah jelas lah. Uh, Rabun letak katalah RM50,000. Uh, Ha, dah jelas lah. Okey. Dan uh, modal tu pula hendaklah dalam bentuk tunai atau wang yang laku dalam pasaran. Okey. So, maknanya boleh jadi dalam bentuk uh, cek contohnya. Tak cek. Biasanya orang tak bawa lah tunai RM50,000 contohnya kan. So, orang bawa cek RM50,000 atau dia letakkan dia punya fixed deposit RM50,000 contohnya. Okey. So, uh, modal hendaklah sesuatu yang boleh dikemukakan atau boleh diserahkan semasa perjanjian dibuat. Okay, maknanya boleh letak ah, duit muka ribu tu atau cek tu. Kan? So, hutang atau satu yang gaib tidak boleh menjadi modal. Okay, uh, tak boleh uh, saya berhutang RM50,000 ini sebagai modal. Lah, tak boleh. Okay. So, pembahagian keuntungan untuk pengusaha adalah berdasarkan nisbah tertentu. Sama so, ada peratusan atau pecahan. mana? Uh, by percentage lah. Biasanya kita bagi percentage lah. Okay, let's say 30% atau 50% dan sebagainya. Okay, maknanya kita tak boleh letakkan satu nilai. Okay. Contohnya, saya nak untung RM10,000. dia dah cakap RM10,000. Kan? Atau saya nak untung RM5,000. lebih tu bagi kat awak. Tak boleh. Dia kena buy percentage. Kan? Okay. So, um, pengusaha tu pula hendaklah menjalankan perniagaan berdasarkan skop yang telah ditetapkan oleh pemodal. Ha, tadi kita cakap kan pasal mutlak atau mukaya dah. Uh, even mutlak tu pun uh, technically tak adalah terlalu mutlak maknanya biasanya pengusaha tu dah cakap lah awak buat lah ni macam ni macam ni kan ha. ok Asal, aa, ataupun awak meniagalah guna benda ni aa, tapi janganlah jauh-jauh sangat ha, macam tu contohnya ok uh, kedua-dua pemodal dan pengusaha hendaklah memenuhi syarat untuk membuat perjanjian uh, dalam kes ini pengusaha ni uh, mudarib uh, dikira sebagai pemegang uh, amanah jika menerima modal uh, Iaitu sebelum suatu pekerjaan dimulakan. Maknanya sebelum suatu pekerjaan dimulakan tu dia dikira sebagai pemegang amanah. Aa, apa apa kepentingan dekat sini? Okey. Sebabnya katalah a duit tu hilang contohnya. Kerja belum mula lagi, eh? duit tu hilang. Ah, maknanya dalam kes ni pengusaha kena ganti. Okey. Sebab salah dia. Okey. Tapi kalau dah mula kerja aa, atau aa, lepas tu berlaku kerugian, okey itu aa, dikira sebagai kerugian daripada rubul man. Okey. Ah dan apabila memulakan perniagaan, pengusaha itu dikira sebagai wakil. Maksudnya, mendarib itu adalah satu wakil. Okey, so uh, bila memperoleh keuntungan, <coughs> pengusaha mempunyai hak atau bahagian tertentu sebagai rakan kongsi. Okey, walaupun dia tak letak duit, tapi dia letakkan tenaga. Okey, tenaga itu adalah satu modal lain juga. Okey, cumanya apabila syarikat mengalami kerugian, semua akan ditanggung oleh pemodal. Okey, maknanya Rabbul Mal akan rugilah dia punya portion yang rugi tu. Kan? Aa, dan pengusaha hanya akan dapat upah sahaja. Maknanya dalam kes ini, boleh jadi juga pengusaha tak dapat apa-apa. Sebab kerugian itu disebabkan dia. Okey, maknanya dia rugi tenaga dia lah. Okey. So, sebarang pelanggaran syarikat dalam menjadi kesalahan dan orang melanggar akan membayar kaji rugi atau bertanggungjawab. Okey. So, uh, tak ada had lah dalam perjanjian mudarabah kepada pemodal. Maknanya nak 10 orang pemodal, 10 orang robun mal pun boleh, tak ada masalah. Okay, uh, in term of pengusaha pun, tak ada masalah, tak ada had Okay, uh, dan uh, projek tu juga tak ada batasan Maknanya nak libatkan daripada rangkaian antarabangsa ke perindustrian ke pertanian ke perikanan ke, tak ada masalah And Again, uh, tapi benda tu, again, perlu jelas lah Sama ada mutlak ke mukayyadah okay, Kalau mukayyadah dah, dah spesifik nak kena buat uh, business catering contohnya uh, Boleh buat business catering je lah And Okay, so uh, kebaikan syarikat mudarabah ni macam-macam uh, lah. Biasalah boleh fikir kan. Orang akan mengangguran, ikatkan ekonomi, bantu pemodal yang tak tahu nak mengembangkan modal. Ada orang dia ada, tu, ada duit je tapi tak tahu nak bisnes. So, dia bagilah duit kepada orang yang bisnes. Kan? Orang yang pandai bisnes. Uh, dia bagilah duit kepada pengusaha yang ada kemahiran tapi tak ada modal. Okay, so dari situ wujud kerjasama antara manusia. Kan? Okay, uh, in term of perakaunan pula, Uh, kontrak mudarabah ini didefinisikan di sebagai perjanjian antara dua pihak iaitu pemodal dan pengusaha. Okey, so pengusaha menggunakan modal yang diperuntukkan oleh pemodal dalam aktiviti pelaburan yang halal. Keuntungan yang diperolehi akan dibagikan antara mereka berdasarkan syarat yang dipersetujui. Okey, so uh, Foucault tak ada masalah. Eh? Uh, dia cakap uh, mudarabah ini adalah satu transaksi yang harus uh, namun sekiranya modal itu dikemukakan dalam bentuk barang atau hutang. Okey, maka kontrak mudarabah itu adalah tidak sah. Okey, so ini bertujuan mengelakkan sebarang perubahan nilai sekiranya berlaku sebarang kelewatan pembayaran. Okey, so dan menurut konsep ini, pelanggan perlu bersedia menerima risiko lebih bagi membuka ruangnya bagi mendapat keuntungan yang lebih besar sekiranya bank berjaya melaburkan wang dengan pulangan lumayan. Okey, bank pun ada tawarkan eh, mudarabah. Okay, uh, nanti mungkin kalau kita sempat kita akan bincangkan tentang IAP, Investment Account Platform. So, Investment Account Platform ini adalah satu, dia in a way attached dengan bank tapi dia bukan dengan bank. Uh, dalam kata lain, uh, nampak macam fixed deposit. Okay, so maknanya katalah kita ada RM10,000 duit lebihan. RM10,000, okay kita boleh letakkan duit ini dalam investment account platform so investment account platform ni ada pelbagai projek, Okey. so katalah kita ambil projek, ha, ni contohnya projek yang real lah dalam investment account platform, projek catering, Okey. so projek catering tu dia dah buat lah, projection berapa-berapa katalah, dia jangka dia boleh untung 5% contohnya dan projek tu agak selamat, less risk, apa semua 5% compare dengan kalau fixed deposit, fixed deposit sekarang berapa mungkin 2-3% So lagi banyak lah So itu satu tarikan lah Untuk investment account platform Dan investment account platform kalau kita tengok kat situ Contohnya tadi projek catering Dia memang satu kontrak mudarabah Mata ialah yang Terikat lah So nanti boleh lah google lah Investment account platform Okay So dan bank kat situ Bank juga letakkan duit dia As in bank juga terlibat sebagai robot man At the same time bank juga menjadi wakil yang menguruskan uh, duit orang yang meletakkan kan dia ini mudharib mudharib kan uh, panjang ah, cerita dia okey uh, sebab dia bukan pengusaha tapi dia uh, jadi mudharib mudharib yang menguruskan wang kan okey so kad uh, kadar peratusan akan ditetapkan peringkat awal ikutlah so macam untuk pelanggan juga mesti bank 80 20 60 40 dan sebagainya itu ikut kontrak okey Salah perkara yang amat penting dalam akaun ini adalah uh, deposit yang terkumpul hanya akan dilaburkan untuk meng syarikat yang terhad tetapi syariah. Oleh perusahaan Bank dan Majlis Penasihat Syariah Bank. Okey. So semuanya uh, syariah compliant lah. Okey. So uh, keuntungan itu memang dikira dikira sebagai satu harta yang bersih. Kan? Okay okey. Okey, seterusnya kita masuk tentang uh, topik yang terakhir lah kot dalam bab syarikat ini iaitu tentang konsep keuntungan dan kerugian. Okay. So, uh, definisi keuntungan pertambahan nilai melebihi modal. Mana apa yang above the capital, more than capital itu uh, kira keuntung lah. Okay, so kalau rugi, uh, kalau lebih kurang daripada modal, uh, itu dikira rugi. Okay, so keuntungan adalah hasil dari usaha yang gigih serta berkesan oleh seorang peniaga. Setiap kegiatan penyagaan tak semestinya eh, menghasilkan keuntungan aa, banyak je penyagaan yang aa, rugi. Okey sebagai contoh mungkin masa sekarang ni kan aa, ramai yang terjejas di disebabkan oleh PKP banyak sebenarnya penyagaan yang rugi. Penyagaan contohnya berkaitan dengan tourism, berkaitan dengan makanan restoran dan sebagainya sebab Uh, contoh kedai makan kedai makan ni dia punya margin dia besar uh, tapi dia punya margin dari satu yang besarnya anda daripada penjualan air ok, so masalahnya bila berlakunya ah uh, PKP dan sebagainya uh, jumlah kunjungan ke kedai itu berkurang maknanya dia boleh jual uh, takeaway tapau dan sebagainya ok, tapi bila orang takeaway jarang orang membeli air kan maknanya kalau kita duduk sit in dine in ah uh, biasa kita beli air kan tapi bila takeaway ah uh, memang jaranglah jaranglah orang beli air nggih okay. so uh, di situ penyedia makanan memang ah uh, restoran. restoranlah memang sangat terjejaslah apabila tiada orang dine in ha uh, sebab margin margin yang banyak itu pada pada air kan uh, uh, macam satu lagi contohnya uh, mungkin tourism kan industri perhotelan contohnya kan dalam situasi sekarang uh, semua uh, tak boleh travel tak boleh uh, duduk di hotel kan so uh, dia ada fixed asset nah uh, fixed asset itu ada fixed cost dia tiap-tiap -set bulan kena bayar sewa uh, kalau uh, kalau dia sewa bangunan lah atau uh, kalau dia miliki biasanya dia beli ada pinjaman daripada bank so tiap-tiap bulan kena bayar instalment tiap-tiap kan? ha, bulan kena bayar elektrisiti walaupun ha, masa PKP mungkin kurang lah penggunaan elektrik tapi still dan tiap-tiap bulan kena bayar air tiap-tiap bulan kena bayar gaji pekerja gaji pekerja biasanya fix kan? Ha, walaupun PKP still pekerja itu perlu dibayar gaji walaupun mungkin ha, ada pengurangan lah ha, tapi still di situ ada kos Ha, bila revenue tak ada, revenue tak masuk, masalah lah. Kan? Okay. Ha, nah, tadi panjang pula ceritanya kan? Okay. So, uh, jika kegiatan penyagaan itu tak menyali akhlak dan keuntungan ada diperolehi, ia menggambarkan satu kejayaan mulia yang boleh dan boleh dibanggakan. Okay. Um, mengakui hukum pulangan ini sebagai sesuatu yang lum lumrah akan merangsangkan siap pengusaha lah supaya teliti dan rapi dalam menjalankan kegiatan penyagaan dan pegangan. Okay. Uh, maknanya kalau orang meniaga ni, orang meniaga dia tak nak rugi. Biasalah semua orang meniaga nak untung. Okay. So, bila kita dah plan properly, ada satu rangka kerja yang jelas, ada, maknanya kita ada account yang jelas, maknanya kita nampak lah kita punya cost dekat mana dan sebagainya, kita boleh cuba elakkan kerugian. Dan kita akan cuba dapatkan keuntungan lah. Ha, cuma kadang-kadang ada benda-benda yang uh, di luar jangkaan. Kan. Contohnya macam PKP inilah, COVID dan sebagainya di satu di luar jangkaan kan so uh, memang tak boleh buat apa kan okey so a uh, mengikut hukum penjagaan jumlah kegunaan atau perbelanjaan uh, expenses expenses and price adalah dua asas utama okey so um, keuntungan barangan jualan seperti keuntungan yang diambil barang yang dijual okey dalam Islam sebenarnya kita tak tentukan eh keuntungan penjualan barang tersebut okey ha, maknanya kalau dulu masa kita kecil kita kecil-kecil ha, selalu kan orang cakap weh kenapa jual mahal sangat ni riba lah haram lah okey ah ha, ha, technically tak ada isu sebenarnya kan technically um, katalah kita beli barang RM10 kita nak jual RM50 untung RM40 Uh, itu nampak berapa ratus persen keuntungan tu kan. Okey. Ah, uh, technically tak ada masalah. Kan? Uh, yang penting perlu ada akad iaitu perlu uh, penjual dan pembeli itu bersetuju dengan uh, pembelian barang itu. Kan? Uh, transaksi barang itulah. Okey. Cuma nya lebih baik penjual menentukan keuntungannya dengan harga yang berpatutan. Okey seluruh so, masyarakat berniaga dengan menentukan harga barangnya secara ber berpatutan dan tidak mengambil keuntungan yang lebih. Okey. Ah okey. Ah uh, yang ini juga perlu dinilai juga eh benda-benda yang um, kita perlu tengok adakah satu barang itu sesuatu yang barang yang berbentuk keperluan essential atau for the needs atau barang itu adalah satu yang bersifat luxurious atau uh, bersifat kemewahan, bersifat uh, kehendak contohnya. Okey, so kalau barang-barang itu bersifat essential, uh, satu, satu satu benda yang keperluan, uh, technically sebenarnya tak boleh lah kita nak letakkan margin keuntungan yang terlalu tinggi. Okey, sebab itu adalah satu keperluan untuk manusia. Kan? Uh, kita perlu letakkan keuntungan yang sewajarnya lah, yang setara lah. Uh, cuba kalau benda, benda itu sesuatu yang bersifat luxurious atau needs, kehendak ha, itu mungkinlah kita boleh letakkan suatu nilai yang tinggi lah, bergantung kepada adalah perkara yang perlu dinilai lah. contohnya barang-barang antik -barang contohnya okey mana itu bukan satu keperluan untuk orang dan kalau kita nilai benda tertinggi tinggi kita nak tak nak yang tinggi tak ada masalah okey okey so uh, satu uh, tadi prinsip keuntungan eh so prinsip keuntungan tadi dari, satu daripada barang jualan yang satu lagi keuntungan daripada keberkatan okey so kita akan dapat pahala dengan keredaan Allah so Apabila peniaga ini mengambil keuntungannya memadai dengan barang yang dijual, maka dia memperoleh keberkatan daripada Allah dan pahala yang sangat besar. Okey. So, nah dan lebih penting peniaga Muslim ni tak boleh menipu barang yang dijual. Okey. Uh, sebab itu pen, uh, kalau kita tengok peniaga-peniaga kecil kan eh, kadang-kadang uh, dia ada hubungan manusia dia tu kan. Uh, kalau kita biasa membeli daripada peniaga kecil contohnya ah kita ambil contoh nelayan di tepi pantai ni lah kan ah kalau ikan baru naik ah saya selalu cerita tepi pantai anda mungkin tidak berada di tepi pantai ah tapi sebab saya hari-hari beli ikan kat pantai kan okey so uh, bila ikan tu baru naik okey kita beli okey kadang-kadang kita beli ah uh, bagilah ikan ni ah uh, dia campur-campur semua rm ringgit okey ah uh, tak apalah kita bagi rm 15 ringgit ah uh, simpanlah pak cik ah uh, lepas tu dia tak puas dengan kita dia tambah lagi ikan dalam plastik kita kan. Uh, walaupun kita dah beli ikan tu murah contohnya kan. Tapi uh, sebab adanya hubungan manusia itu ada daripada nelayan itu sendiri mencari keberkatan kan. Nelayan itu sendiri mencari keredaan Allah, mencari nelayan itu sendiri mencari pahala kan. So uh, dan di situ dia mewujudkan hubungan antara manusia. Jadi saya sendiri akan rasa terkesan dan oh esok aku akan datang lagi dekat sini. And, uh, so, aku akan beli lagi kat sini Nanti aku akan datang lagi kat sini okay. So, ada hubungan kat situ Ada human interaction kat situ Okay So, uh, uh, tadi kita cakap tentang keuntungan maksimum So, uh, matlamat semua perniagaan adalah mendapat keuntungan Okay So, uh, biasanya business we talk uh, about profit maximization Keuntungan maksimum. Okay Tapi dalam Islam, dimensi untung Bukan saja Untung duit itu kan tapi juga meliputi aspek ukhrawi. Okey. So in term of uh, menetapkan keuntungan itu tak ada. Okey. Maknanya kita nak kata dalam Al-Quran kata untung boleh 20% je contohnya. Ah uh, tak ada tak ada. Okey. So uh, again daripada praktikalnya uh, kita dah kenal dua jenis dunia ni so Barang keluar asas manusia dan barang mewah. Okey. So a uh, Islam mengambil berat pergerakan harta dan keadaan keuntungan dalam bisnes melibatkan komoditi dan barang barangan keperluan manusia ramai. Okey, maka di sini perlu ada kawalan dari negara. Okey, so uh, kita okay, sambung dulu. Akhadawi contohnya menyerahkan beberapa jenis cara dan manipulasi untuk meraih keuntungan berganda yang diharamkan. Okey, seperti uh, melalui yang haram antaranya riba, rasuah dan perjudian, uh, juga melalui jalan curang. Contohnya manipulasi pasaran, monopoli, sorok barang, uh, sorok barang, uh, hoarding dan spekulatif. Okey. Um okey, di sini datangnya peranan kerajaan, peranan negara dalam mengawal. Macam mana kita nak tengok barang-barang keperluan manusia, kan? Beras, tepung, gula dan sebagainya yang merupakan satu barang Uh, harian keperluan manusia. Uh, kita bukan contohnya ikan, ikan kembung, ikan selayang, eh lah, ikan ikan keperluan lah. Kan, kita bukan bercakap tentang ikan salmon yang menjadi satu kemewahan lah. Contohnya kan? Okay. So dari sini perlu ada satu mekanisme atau perlu ada uh, ruang dan role yang perlu dimainkan oleh kerajaan dalam mengawal. Okey, sebab itulah dalam KPDNHP, keperluan dengan dalam negeri dan hawa pengguna aa, memang ada penguasa kuasa, kuasa yang turun untuk melihat ah apakah berlaku sebarang aa, kenaikan harga yang tidak wajar atau aa, penjualan harga yang tidak wajar tentang suatu barangan. Okey, dan aa, kalau kita tengok. Uh, ini prinsip dalam isu ekonomi okay. So, bila adanya uh, manipulasi pasaran Adanya monopoli Adanya oligopoli dan sebagainya Pemain-pemain uh, besar ini berkuasa Menentukan harga barang kan? uh, Jadi, kerajaan harus mainkan peranan lah di situ kan? uh, Contohnya, dulu uh, Dulu sering berlaku juga kan? uh, Tak tahulah kalau anda ingat atau tidak Uh, ada ketikanya uh, gula habis. Uh, selalu berlaku shortage. shortage gula. Uh, shortage minyak masak saya tak pasti. saya saya ada juga berlaku case uh, shortage minyak masak. maknanya kita nak beli gula di pasaran, di supermarket tak ada. kan? ha uh, semua pergi raya ni semua tak ada. ha uh, bila yang ada itu dia limitkan. okey boleh beli 3 uh, paket je seorang. tadi 3 paket je seorang atau 2 paket je seorang. okey. sebab apa? Sebab apa situ? sebab orang uh, ada yang menyorok barang itu kan dengan tujuan apa okey sebab bilanya uh, uh, teknik uh, technically adanya shortage harga uh, demand akan naik supply, uh, shortage itu maksudnya supply kurang kan But demand maintain okey so bila supply kurang demand maintain, harga akan naik okey so apa yang berlaku dia sorok uh, bila harga dah naik dia jual kan Ha, itu yang belakunya ha, tapi menurut Islam ha, benda itu harus dikawal oleh kerajaan. Okey. So seterusnya kita berbicara tentang prinsip pengagihan keuntungan. Okey. Ha, secara umumnya ada dua prinsip, ha, yang pertama itu adil dan yang kedua ialah ihsan. Okey. So adil apa maksud adilnya menletakkan sesuatu pada tempatnya. Okey, iaitu dalam konteks ini memberikan sesuatu pada yang berhak menerimanya. Okey. So, uh, buruh iaitu pekerja Perlulah menerima upah Atas tenaga Atau usaha yang diletakkan Dan uh, upah iaitu juga Perlulah upah yang adil uh, Tak bolehlah katalah Bukannya tak boleh, izin eh? benda itu memang dipraktikkan Cuma lebih baik kita buat macam ini Katalah contohnya uh, uh, Kita buat satu perusahaan Perusahaan kita itu untung uh, Katalah 10 ribu sebulan ok, itu dah tolak, dah tolak gaji Okey, dan gaji uh, kita bagi kepada pekerja kita gaji minimum, gaji minimum adalah 1,200 sebulan, kan uh, maknanya kita dapat 10 ribu pekerja kita dapat 1,200 je, uh, maknanya uh, in term of boleh ke tak boleh tu boleh tak ada masalah, sebab kita dah bayar gaji minimum je, cumanya uh, uh, lebih baik Ha, maknanya kita hargai usaha dan tenaga yang dia letakkan. Contohnya, okay, kita, kita dah, tolak gaji dia RM1,200. tu, kita RM10,000 tu untuk kita. Net untuk kita kan. Kenapa oh, nak Tambah. Kata dah bagi RM2,300 lagi kat dia. Atau RM500 lagi dekat dia. Apa salahnya? Kan? Ha. Maknanya biasa itu dipanggil ha, diberi sebagai satu bonus. Ha, berdasarkan performance. Kan? Ha, cumanya, ha, dia bukan satu kewajipan. Ha, cumanya kalau kita alas hati mungkin kita penyaga kan mungkin anda anda nanti akan menyaga jadi bos atau jadi uh, toke. toki kan jadilah uh, bos atau penyaga yang adil kan berilah upah yang sewajarnya kepada pekerja anda okey seterusnya perlu uh, letakkan untuk modal juga untuk kita nak uh, cover keuntungan uh, atau juga sewa kat sini kan ah uh, tanah atau premis yang kita gunakan Aa, dan aa, satu lagi aspek adalah keuntungan ke atas usahawan itu sendiri. Aa, sebab biasanya peniaga dia tak letakkan gaji dia. Kan? Aa, biasanya kita kalau kita meniaga, kita tak letak gaji kita. Gaji kita berapa? Sepatutnya RM5 sejam. Contohnya kita tak letak. Kan? Cuma biasanya biasa kita akan kira aa, total keuntungan itu. Okay. Aa, satu lagi prinsip adalah Ihsan. Okay. So, Ihsan adalah belas kasihan. Ah, uh, definisi yang lain lah. So definisi yang ni kita gunakan uh, definisi belas kasihan daripada golongan kaya kepada golongan miskin iaitu pengagihan kekayaan kepada bukan faktor pengeluaran. Okey, bukan factors of production. Okey, so, dalam Islam kita dah tetapkan perlunya adanya zakat. Kan? Okay. Zakat itu diberi kepada 8 asnaf. Okey, uh, dan sekiranya berlaku kematian, mana itu diwariskan kepada, kepada pewaris melalui faraid. Okey, dan juga perlunya pembayaran cukai. Okey. Uh, so uh, biasanya kalau orang menyaga ni dia tak nak bayar cukai, kan? Biasalah sebab dia kira uh, cukai itu tidak memberi manfaat secara langsung kepada dia. Okey. Uh, cuma itu satu bentuk kesilapan lah juga sebenarnya. Sebab apa? Sebab kalau kita menyaga uh, biasanya kalau kita nak kembangkan perniagaan kita akan nak buat uh, pinjaman dengan bank kan tak kisahlah pinjaman uh, Islamic Islamic financing nak guna kontrak apa-apa tu, tu, lain cerita lah ok so biasanya kita nak kembangkan pinjaman kita akan buat pinjaman dengan bank ok tapi uh, macam mana bank nak beri nak nilai sama ada kita ni trust or not whether our business is good or not ok so satu dia akan nilai melalui kita punya simpanan dengan dia kita punya transaksi dengan dia ok so biasanya kalau kita ada uh, ha, account dengan bank itu kita ada fixed deposit dengan akaun itu ha, biasanya biasa dia akan okey. Satu lagi dia akan nilai bisnes kita atau perniagaan kita melalui pembayaran cukai. Okey, so katalah kita adalah satu perniagaan yang tidak membayar cukai selama 3 tahun berturut-turut. Apa maksudnya? Maksudnya perniagaan kita itu rugi. Okey. So bila kita tak bayar cukai, perniagaan kita rugi. Macam mana bank nak yakin untuk beri pinjaman modal kepada kita? Okey. Compare dengan Penjagaan lain yang setiap tahun konsisten, bayar cukai ha, tak kisahlah berapa banyak kan, lagi banyak bayar cukai dalam konteks bank, lagi bagus untuk dia sebab bank tahu oh orang ini seorang yang uh, bisnesnya solid uh, sebab kalau bisnes tak solid, dia tak akan bayar cukai kan. so orang ni bisnes solid, so kita yakin kalau kita beri pinjaman, dia akan mampu bayar balik And dia tak ada masalah untuk bayar balik And dia adalah peminjam yang Okay. Okey, so dalam uh, kontrak musyarakah uh, dia punya pengagihan keuntungan dan kerugiannya kita nak bincang ni eh. Ya. Okey, so keuntungan dalam musyarakah ni perkongsian keuntungan hendak berdasarkan kadar berdasarkan kadar sumbangan modal mengikut setiap rakan kongsi yang dipersetujui dalam kontrak. Maknanya kalau dia letak uh, 30%, dia dapat untung 30% lah. Okey, sama juga untuk kerugian dia. so kalau dia letak kerugian dia letak modal dia 30% dia pun rugi 30%. Letak modal 70% dia pun rugi 70%. Okey. So uh, tapi uh, dia tak boleh terlebih dulu menetapkan jumlah keuntungan kepada mana-mana rakan kongsi yang mengakibatkan penafian keuntungan rakan kongsi yang lain. Maknanya dia tak boleh letak saya nak untung, saya menyaga ni saya nak untung 10 10000. Kan ha, contohnya lebih tu awak bagi Ah uh, tak boleh. Atau dia cakap, ah, saya nak RM50,000. Lebih jawab bahagilah. Ah, tak boleh. Dia boleh letak percentage. Percentage itu berdasarkan jumlah modal dia. Okey. Um, dan uh, uh, hendaklah ditentukan tempoh masa untuk agihan keuntungan. Okey. So, uh, maknanya ada time period lah. Kan? So, kalau penarikan modal itu berlaku sebelum tempoh, keuntungan itu perlu dijelaskan sama ada kurang atau tiada. Okey. So kerugian pula tadi kita dah bincang kerugian itu berdasarkan jumlah modal, semua modal. Okey, tapi kerugian yang berpunca daripada salah laku, kecuaian atau pelanggan syarat kontrak yang ditetapkan hanya ahli yang terlibat sahaja uh, atau uh, hanya ditanggung oleh ahli yang melakukan perkara tersebut sahaja. Okey. Um, dan uh, in term of kalau withdrawal atau penarikan diri, hendaklah mengenal pasti pilihan bagi penarikan diri sebelum tempoh yang ditetapkan untuk mengelak kerugian yang berlaku. Okey. Okey, tadi musyarakah sekarang mudarabah pula. Okey. So mudarabah ha, ini rasanya semua dah aware kot, dah faham ha, macam mana kita nak treatment kan. Okey, so mudarabah keuntungannya mudarib, tak taklif menjamin sebarang keuntungan dan modal digunakan dalam aktiviti yang pelaburannya halal supaya keuntungan itu dibenarkan oleh syarak. Okey. So kadar perkongsian keuntungan ditetapkan di peringkat awal eh. Okey. So keuntungan dibahagikan berdasarkan nisbah atau syarat yang dipersetujui. Okey. Namun sekiranya modal dimukakan dalam bentuk barang atau hutang, maka kontrak mugharam itu adalah tidak sah. Okey. So keuntungan diagihkan mengikut tempoh matang yang ditetapkan. So kalau tarik diri sebelum tempoh, maka keuntungan itu kurang atau tiada pembayaran keuntungan. Okey. So macam mana pula kalau berlaku kerugian? So kerugian ditanggung oleh rabbul mal setakat nilai modal. Okey. Dan kerugian itu hendaklah mutarib menarik uh, iaitu pengusaha nyatakan sebab kerugian berlaku. Kan? Uh, so mudarib tak bertanggungjawab ke atas kerugian yang berlaku kecuali berpunca daripada salah laku, kecuaian atau pelanggaran syarat kontrak. Maknanya kalau dia punya problem, dia menyebabkan benda rugi, okey, baru dia tanggung. Okey. Sekiranya terdapat lebih daripada satu orang mal, maka kerugian ditanggung bersama berdasarkan kadar sumbangan modal yang diperuntukkan. Okey. Nah, dah habislah kesimpulan dah so kesimpulannya syarikat merupakan satu pemilikan dan perkongsian bersama bagi sesuatu harta sama ada untuk usaha sama atau tidak Okay. So contohnya surah An-Nisa ayat 29. Bismillahirrahmanirrahim. <Sessizia> ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradu minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan, iaitu jangan kamu gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah. Ha, tak boleh tipu, tak boleh judi dan sebagainya. Kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Ha, dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri sesungguhnya Allah sentiasa mengasihani kamu surah an ayat 29. Okey tamamlah sudah untuk minggu ini insya-Allah nanti kita akan sambung dengan topik yang seterusnya topik yang tak silap per, perbankan eh, bank Islam topik yang lebih mencabar yang awal-awal ini mungkin sebelum dah belajar sebelumnya So lepas ni kita nak apply, kita nak aplikasi pula kontrak-kontrak mudah rupa masyarakat dan sebagainya. Okay. Ha, jadi bolehlah buat persediaan mental untuk menghadapi topik-topik yang selesai. InsyaAllah. Ha, jangan risau. Bukanlah susah sangat. Boleh je insyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.